Iftaru yaumin min Ramadan bila uzrin wala rukhsah. Membatalkan puasa di bulan Ramadan tanpa uzur, tanpa rukhsah. Uzur, contohnya sakit. Uzur, contohnya adalah orang yang sudah tak kuat untuk berpuasa, orang yang sudah tua, sudah tak larat lagi berpuasa, dan tanpa rukhsah. Rukhsah maksudnya keringanan, contohnya bermusafir. Orang yang bermusafir di bulan Ramadan, boleh mereka tidak berpuasa di bulan Ramadan dan wajib untuk menggantinya di hari yang lain. Dan Nabi SAW bersabda yang menegaskan kepada kita bahwa puasa di bulan Ramadan adalah bahagian dari rukun Islam. Semua rukun Islam jika ditinggalkan maka ia adalah dosa besar. Bunyal Islamu ala khams, Islam dibina di atas 5 perkara. Syahadati alla ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah, bersaksi tiada Tuhan yang patut disembah melainkan Allah dan Muhammad adalah utusan Allah. Mendirikan salat, menunaikan zakat, berpuasa di bulan Ramadan dan melaksanakan ibadah haji. Dalam hadis ini kita tahu ada perintah untuk salat, zakat, puasa Ramadan dan haji, maka siapa yang meninggalkan salah satu dari rukun Islam tanpa ada uzur dengan sengaja, maka ia adalah dosa yang besar. Dosa yang sangat besar. Dan puasa di bulan Ramadan, sebagaimana kita ketahui adalah kewajiban yang Allah turunkan perintahnya di dalam Al-Quran. Fama syahida minkumus syahra falyasum. Sesiapa yang menyaksikan bulan Ramadan, siapa yang hidup pada masa bulan Ramadan, maka hendaklah dia berpuasa. Allah berfirman pada ayat sebelumnya, kutiba alaikumus siyam, telah diwajibkan ke atas kamu untuk berpuasa. Tapi puasa sebagaimana ia adalah ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, ia perlu kita lakukan dengan ikhlas dan kita jauhkan perkara-perkara yang membatalkan puasa. Selain perkara-perkara yang membatalkan puasa, ada juga perkara-perkara yang merusak pahala puasa, membatalkan pahala puasa. Di antaranya apa yang Rasulullah SAW sebutkan, man lam yada qaula zuri wal amala bihi wal jahla, falaysa lillahi hajatun an yada'a ta'amahu wa syarabahu. Sesiapa yang tidak meninggalkan perkara yang dusta, beramal pula dengannya, dusta dan beramal dengan kedustaan, ataupun tidak meninggalkan maksiat, maka Allah tidak berhajat langsung kepada puasanya yang dia tidak makan dan dia tidak minum. Artinya orang yang berpuasa tapi tak boleh jaga mulut, jaga perbuatan dari perkara-perkara yang dilarang dalam agama, maka tiada keutamaan bagi puasanya. Allah tak berhajat untuk terima puasanya. Semoga puasa kita selain jauhkan diri dari perkara yang membatalkan puasa, juga puasa kita jauhkan dari perkara-perkara yang merusak pahala berpuasa. Umat Islam bersepakat, Imam Az-Zahabi mengatakan bahwa sesiapa yang meninggalkan puasa Ramadan bukan kerana sakit atau bukan kerana ada sebab yang dibenarkan di dalam agama seperti bermusafir misalnya, maka perbuatan itu adalah perbuatan yang buruk dan lebih buruk dari perbuatan orang yang berzina, perbuatan orang yang mengambil harta orang lain, dan perbuatan orang penagih arak. Perbuatan meninggalkan puasa di bulan Ramadan adalah dosa yang lebih besar dibandingkan dengan dosa orang yang minum arak. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, jika kita dah tahu meninggalkan puasa di bulan Ramadan adalah dosa besar, boleh ke tak sengaja kita bermusafir pada bulan Ramadan dan kita tahu orang yang bermusafir boleh tidak berpuasa di bulan Ramadan. Bermusafir di bulan Ramadan perkara yang dibolehkan. Jika perkara itu dibolehkan, maka sesiapa sahaja di antara umat Islam boleh bermusafir pada bulan Ramadan. Yang konsekuensinya adalah jika dia bermusafir, maka Allah berikan keringanan kepada dia untuk mengqasar salat misalnya, untuk menjamak salat misalnya, untuk tidak berpuasa di bulan Ramadan, tetapi ia berkewajiban untuk mengganti puasa itu pada hari-hari yang lain. Jika semata-mata perbuatan ini dia lakukan hanya kerana benci dengan Ramadan, tak suka dengan Ramadan, alah, kalau saya tak bermusafir ni,
semua ahli keluarga saya akan suruh saya berpuasa, semua kawan-kawan di pejabat akan suruh saya berpuasa. Baik, saya bermusafir jelas. Saya tak payah berpuasa. Jika tujuan kita bermusafir semata-mata untuk tinggalkan kewajiban puasa Ramadan, maka itu perkara yang tentu tidak sesuai dengan adab kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi jika kita bermusafir memang sudah menjadi satu kebiasaan, setiap kali penghujung bulan 3 kita akan bermusafir sepanjang tahun. Memang itulah masa cuti kita, tapi bertepatan tahun ini pulang adalah bulan Ramadan, maka kita bukan sengaja nak tinggalkan puasa Ramadan, kita memang tengah bermusafir. Orang yang bermusafir pada bulan Ramadan dibolehkan, dan bulan Ramadan boleh balik kampung dalam perjalanan. Orang yang bermusafir, mereka tidak berpuasa, maka ia adalah di antara uzur yang membolehkan, di antara rukhsah yang mereka boleh ambil ketika mereka bermusafir di bulan Ramadan. Jawaban ke atas soalan ini, bolehkah sengaja bermusafir di bulan Ramadan? Jika tujuan semata tak nak berpuasa langsung, ia adalah satu adab yang buruk kepada Allah Subhanahu wa taala, satu perkara yang boleh dikatakan tak baik, boleh dikatakan haram. Tapi jika bermusafir, memang kita bermusafir tanpa ada tujuan dengan sengaja meninggalkan puasa, maka ia adalah perkara yang dibolehkan. Wallahu taala a'la wa alam. Ini yang saya boleh kongsikan dalam pertemuan kita di pagi hari ini. Semoga apa yang kita pelajari ada manfaatnya